Ahli Parlimen Simpang Renggam Dr. Mazli Malik dibayangkan akan menjadi antara calon menteri besar sekiranya Pakatan Harapan menang PRN Johor. Namun, baru-baru ini bekas menteri pendidikan itu terkait dengan kontroversi apabila pusat khidmat masyarakatnya didatangi pegawai SPRM. Putaran lanjut, kita terus saja bersama dengan wartawan Firdaus Azil di Johor Baru. Firdaus, apa yang terkini yang boleh dikongsikan dari sana? Okey, baik. Terima kasih, Naila. Tidak ada sebenarnya yang terkini, tetapi kita boleh ceritakan mengenai kronologi di mana seperti Naila sebutkan sebentar tadi, di mana sebelum ini nama bekas Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik disebut-sebut sebagai antara calon Menteri Besar bagi Pakatan Harapan sekiranya Pakatan ini berjaya memenangi. Namun, dua hari lepas, Ahli Parlimen Simpang Renggam itu memberitahu media bahawa terdapat intimidasi. Beliau mendakwa ada intimidasi yang dilakukan oleh pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia terhadap beliau serta pegawainya di Pusat Khidmat Masyarakat di Simpang Renggam, yang mana beliau difahamkan, dimaklumkan bahawa siasatan itu dilakukan kerana terdapat dua laporan ke atasnya yang terkait, yang mana ia mendakwa beliau terlibat ataupun terkait dengan aktiviti rasuah. Dan bagaimanapun, semalam Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM memaklumkan ataupun menafikan mereka sengaja melakukan intimidasi. Sebaliknya, siasatan itu dilakukan kerana ada laporan, dan laporan itu bagaimanapun tidak mendedahkan sebab siasatan dalam satu kenyataan dihantar kepada media. Bagaimanapun, kalau boleh kita memetik, ada sumber memaklumkan bahawa mengenai sedikit perincian mengenai aktiviti rasuah itu, antaranya beliau didakwa terbabit dalam hubungan dalam dakwaan rasuah semasa Dr. Mazli Malik menjadi Menteri Pendidikan antara 2018 hingga awal 2020. Bagaimanapun, bekas Menteri Pendidikan itu menafikan sekeras-kerasnya beliau terlibat dalam sebarang aktiviti rasuah, yang mana Dr. Mazli mengatakan bahawa segala tindakan itu adalah ataupun dakwaan itu merupakan satu rekayasa berbau fitnah demi ataupun dan beliau mengalung-alungkan sebarang siasatan kerana tidak ada apa yang perlu disembunyikan. Katanya lagi, hidup dan perjuangan saya adalah untuk memperjuangkan pendidikan, nasib orang kurang upaya, OKU, nasib masyarakat miskin, kebajikan rakyat Simpang Renggam dan integriti bagi negara ini. Itu antara kenyataan yang sempat kita kumpulkan untuk hari ini. Bagaimanapun, kita tidak pasti apakah akan ada lanjutan daripada episod ini kerana ini juga menjadi sebahagian daripada perjalanan pilihan raya negeri Johor kali ini, Naila. Baik, terima kasih Firdaus. Kita akan terus ikuti laporan Firdaus menjelang PRN Johor.